Wafa billah syahida Ashadu an la ilaha illallah Wahdahu la syarikalah Wa ashadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh amma ba' Yang berbahagia Tuan Imam Nordin dan seluruh jatang kuasa masjid Pimpinan-pimpinan masyarakat Ibu-ibu, bapa-bapa, muslimin dan muslimat Yang dirahmati oleh Allah sekalian pertama dan selamanya ialah sama-sama kita merakamkan rasa syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala yang telah dan masih memberikan kepada kita dengan nikmat iman dan nikmat Islam. Alhamdulillah. Antara peristiwa tuan-tuan bulan Ramadan, Syahrul Jihad, bulan jihad ialah peristiwa Fathu Mekah, pembukaan kota Mekah pada tanggal 20 Ramadan tahun 8 Hijrah. Mengapakah berlakunya peristiwa ini? Bahkan kita membaca Al-Quran adalah surah kemenangan al-fath dan, dan, Al dan, dan sekalian dan surah an-nasr sekalian inna fatahna laka fatham mubina sesuka kami akan memberikan kepada engkau Muhammad yakni kemenangan nyata ayat ini turun semasa peristiwa sulh hudabiyah perjanjian hudabiyah yang apabila nabi sallallahu alaihi wasallam nak masuk ke Mekah tak leh terikat dengan perjanjian hudabiyah nabi suruh sahabat-sahabat bertahlul dan, dan sekalian nabi suruh bersyukur Dapat suruh sembelih binatang yang mereka bawa Tapi sahabat-sahabat tak berganjak Sahabat-sahabat tak pernah buat perangai Atau kelaku macam ni tuan-tuan sekalian Kerana mereka jilul Quran jenasi Al-Quran Asyik saya kutuk Mendefinasikan jilul Quran Watak mereka Karakter mereka umpama komando Komandu Suruh buat Tapi kan nak masuk Mereka pakai ihram lah, tuan-tuan sekalian Di Hudabiyah tu Hudabiyah dengan muka dekat dah Nabi suruh sekali tak bergerak Dua tak bergerak Tiga tak bergerak Maka Nabi kita masuk dalam kemah yang duduk oleh Ummu Ummu Salamah isteri baginda yang mulia Nabi pun cerita pada Ummu Salamah dan Ummu Salamah memberikan satu idea satu cadangan supaya Nabi bertahlul terlebih dahulu Nabi cukur dulu dan Nabi sembelih binatang ini bawa dan insya-Allah sahabat-sahabat lain akan ikut dia bersama 1,400 orang yang berhimpun di Hudabiah Malu Nabi kita bercukur tuan-tuan Nabi sudah binatang bawa sahabat-sahabat masing-masing ikut apa Nabi buat tapi diam mereka senyap tuan-tuan sekalian -tuan. Ha, Silah uh, saling protesnya tuan Nabi. Adalah kalau begitu, oh, turun surah kemenangan. Inna fatahna laka fatan mubinah Dan ulama menyebut bahawa ayat turun. Sekali lagi nyata menyebut peristiwa Fathu Mekah. Pembukaan kota Mekah mereka sebahagian yang kata perang Khaibar. Perang Khaibar adalah perang antara Islam menentang Yahudi yang berlangsung pada bulan Muharram tahun 7 Hijrah. Ah ha, tuan tengok orang demonstrasi dia sebut Khaibar Khaibar. Khaibar ya Yahud Jaisy Muhammad saufa yaud uh, ingat-ingat akan Khaibar ingat-ingat Yahudi akan Khaibar tentu Muhammad akan datang uh, Khaibar ni dah perang Islam Yahudi uh, di mana Islam tentu Islam mencapai kemenangan uh, dapat ditawan Betel Khaibar Kota Asabu -so Kota An-Na'in dan kota Sulatih tuan-tuan sekalian abai uh, itu pandang ulama tak apalah tuan-tuan uh, yang paling ramai katilah pembukaan kota Mekah uh, sebab tu Allah atur jadual ni comel dia tuan-tuan sekalian di mana tahun 8 Hijrah perang berlaku Banu Khuza'ah dengan Bandu Bakar Banu Bakar ialah sekutu Kerajaan Musyriki Mekah. Manakala Banu Khuza'ah sekutu Kerajaan Islam Madinah. Tahun lepas aja perang Banu Bakar lawan dengan Banu Khuza'ah dan Mekah menolong ha? Banu Bakar sekutu mereka. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan sifat fatanah, bijak, cerdik membaca unjuran strategik, Nabi melihat Mekah lemah dah. Ni peluang paling baik untuk untuk, untuk dibuat sesuatu pada Mekah ni yang jadi pusat agama puasa agama semua berhala. Ha, tuan-tuan sekalian yang dibawa oleh Amru Belohai ha, Mekah ni tuan-tuan di sekitar Kaabah penuh dengan patung berhala 360 buah patung berhala mewakili kabilah-kabilah Arab Jazirah Arab ni ada 360 puak ha, Bani Ghatfan Bani Murah Bani Fuzarah Bani Kinanah Bani Lahyan Bani Amir Bani Zakwan Bani Usayyah Bani Adi Bani Hashim Bani Saqif Bani Hawari 360 tuan-tuan sekalian ha, ni patung berhala tuan-tuan sekalian ha, jadi Nabi tengok tahun segala, Mekah lemah dah mula tahun tujuh hijrah mengapa? kita sebut Nabi Fatanah bijak, cerdik membaca ujian strategik tahun segala, Mekah ni ramai panglima-panglima mereka telah memeluk agama Islam mulai tahun tujuh hijrah antaranya Khalid bin Al-Walid ha, ya, yang akhirnya digelar Saifullah pada Allah tuan-tuan ha, ni ada sahabat-sahabat boleh pergi ziarah kubur Khalid Al-Walid di Syria di belakang Fatuh ada orang Malaysia boleh masuk ke, ke, ke ke ke, ke Dimash pergi ke Nuh apa penjara tuan sekalian jadi Khalid Luwai dia kubu bukan di Bakit bukan di Madinah ha kubu Nuh di Syria tuan sekalian yang kedua Amru al az ni parlimen yang hebat juga akhir jadi pembuka pada Mesir tuan sekalian ha tuan-tuan kalau ke Mesir ada masjid Amru al az tuan sekalian ha jadi tuan sekalian Nabi dalam Ramadan Talapah Hijrah ni Dalam Ramadan ni Saya dah sebut tuan-tuan Ujian besar tanah Arab Sebab cuaca Ramadan ni bulan panas terik ha, kita panas pun 36 37 rasa panas dah tuan-tuan tapi panas kita aduh hujan juga tuan tanah Arab ni panas subcontinent ni panas Indo Pakistan Afrika Afrika panas tuan sekalian suhu dia 40 ke atas 40 47 49 50 Ha, uh, yang paling ekstrim tahun lepas kuit 60 darjah celsius ha, 60 ni tuan-tuan 60 ni jawab dia ha, apa dia stroke Uh, panah ni menyebabkan strok haba heat stroke tuan sekalian. Ah uh, kita pada luas strok juga kecimani darah tinggi, kolesterol tinggi tuan, -tuan di sana ah uh, panah kena strok tuan sekalian. Jadi, kalau ada susahnya orang Islam ni, Nabi, -Nabi tak beritahu, tahu misi ke mana. Misi ke merikot saja. Inilah sikap sahabat-sahabat Nabi Asam, watta' ah, dengar dan taat. An. kata karakter komando ni command do suruh buat tuan-tuan. Sampai di mengkah pada pinggir malam dan Nabi pernah bersabda Al-harbu khidah Perperangan itu tipu daya Perperangan itu taktik dan strategi Nabi arahkan setiap tentera Dan Nabi tak serang Kalau Nabi nak serang Mana tu lah terbaik ha, Saya Al-Mu nak, nak, sebut Dia kata Malam tu orang, orang dah pernah kerja si hari, Malam Tuhan tu senang Nak tahu Mekah Tapi Nabi bukan begitu Bukan itu tu kau untuk bunuh orang Tetap kau untuk pakat darah Tuhan sekalian nah, kan tengok musuh buat perangai atau sekalian Nabi kita arahkan setiap tentera Pasang tiga ungan api kalau sepuluh ribu tentunya tiga puluh ribu terang benderang pingin Mekah tahun sekilas, yang menyebab disebut perang sarahnya saya tuan tuan Mekah lemah dah dimorlas lemah semangat sebab apa tengok tuan tuan macam ramai tuan tuan dan saya sebut dah kuliah lepas tuan tuan contoh Ramadan ni pada Al-Qubra tiga kali ganda tiga kali ganda kekuatan musuh tiga tiga belas tentera Islam Ahlu Badrin lawan seribu musyrikin yang dipimpin oleh Omar Omar bin Hisham dan kita baca Al-Quran malam-malam tak ruj, tuan -tang, tuan sekalian dah Walakad nasarakum Allah bi badri wa antum azillah fattaqullah la'allakum tashkurun dan sesungguhnya kamu telah menolong kamu pada hari badar wa antum azillah dan kamu dalam keadaan lemah fattaqullah maka bertakwalah kamu kepada Allah mudah-mudahan kamu bersyukur jadi tuan-tuan sekalian tengok setara, setara mereka ramai tingkat-tingkat kalah juga sama pun azab tuan-tuan sekalian ha, berkali ganda 3000 dengan 10000 azab musuh yang bergabung ha ni ha tuan-tuan sekalian dua minggu lagi kita akan mempunyai azab <Sessizia> <Sessizia> Allahu akbar Allahu akbar wa nasara abda wa azza junda wa hazamal ahzab bawadah ha kita ingat ha pasal perang azab tuan-tuan sekalian musuh boleh buat kali ganda bergabung kalah juga menang Islam tuan-tuan ha, maka mereka dah lemah semangat dan esoknya pagi 20 Ramadan tuan-tuan tak usah jangan strict sangat dengan tarikh ni sama 20 Ramadan ke ada 1 Ramadan ke 10 Ramadan ke tuan-tuan tapi tahun ni 8 Hijrah sebab apa saya dah sebut tuan-tuan zaman Nabi belum ada kalendar belum ada takwim Hijriah ni mula ada zaman Abul Futuhat zaman bapa pembukaan ha, jadi tuan-tuan sekalian sahabat-sahabat masuk daripada empat-empat penjuru Dengan penuh izah Dengan penuh kemuliaan jalan ni buka dada Nabi dengan penuh kemuliaan masuk ke Mekah tuan-tuan sekalian pijak Mekah ni tuan-tuan sekalian dengan penuh kemuliaan ha, dia jalan buka dada ni ni arrogant orang sombong di luar waktu perang tak boleh jalan gong ni buka dah tak boleh tuan-tuan tapi masa perang kena show off kena pamer kekuatan eh, tak boleh kita pergi perang jalan tunduk eh, warok bukan warok tu warok dan wabarkam atas sekalian kena tunjuk kekuatan atas sekalian dan Nabi mengistihakan perang punah beram beramai-ramai Nabi lau bang siapa yang berlindung Kaabah maka dia akan selamat Mari puak saudara Nabi yang namanya Al-Abbas Al-Abbas beri idea Wahai Rasulullah kamu lakukan sesuatu supaya Abu Sufyan Mas hebat dan sekalian Ada siapa seorang yang suka pada kemegahan Pada kemuliaan ha, Ini cadangan puak saudara Nabi ni ha, ni tuan Jadi Nabi kita ambil cadangan puak saudaranya Al-Abbas Nabi lahu Nabi lahu Bagi siapa yang berlindung ke Abbas Maka dia akan selamat Bagi siapa melindungi Abu Sufyan Maka dia juga akan selamat Bang, siapa yang menutup daun-daun pintu juga akan selamat. Apa mesej Nabi? Jangan lawan. Jangan. Nabi nak ampunkan semua orang. Ini sifat Nabi. Tuan-tuan, besar jiwa Nabi ni, pemah Nabi Tuan-tuan menyebabkan Abu Sufyan bin Harb bin Umayyah, ketua Mekah ni tersentuh hidayah. Abu Sufyan memeluk agama Islam dan bawa pada satu implikasi pada kesan dia, tuan-tuan, orang Mekah ni akhirnya berbondong-bondong telah memeluk agama Islam. An-nas ala dini mulukihim rakyat akan mengikuti agama pemimpin agama kerajaan mereka tuan-tuan yang kata pada orang Arab Melayu pun sama sejarah apa berlaku di pasar di pelak tuan-tuan uh, Sultan Malikul Saleh apa sejarah dia tuan-tuan uh, jadi pendakwa ke Islam ke Malikul Saleh dulu sama orang Melayu di Melaka uh, Empire Melaka ni besar tuan-tuan sekalian tuan-tuan uh, sekalian Parameswara mesuara agama apa Hindu Parameswara mesuara agamanya Hindu tuan-tuan sekalian -tuan. agamanya Hindu Kami uh, saya ingat saya buat satu silap tuan-tuan sekalian -tuan. Dulu masa muda-muda puluhan Saya dia ingat oh, apa Masjid buat cerah-cerah ni Nak masuk puasa ni Ingat ke berlaku asimilasi budaya Daripada Hindu pada Islam Sebab Tok Nenek kita sebelum agama Islam Agama Hindu I'm not masuk Dipawali atau Diwali Mereka akan apa Ni nak perayaan cahaya Diwali tuan-tuan sekalian ha, tuan -tuan. Eh rupanya tuan, tuan sekalian Bukan Mencerahkan masjid dan lorong-lorong masjid Zaman apa Khalifah Umar Khalifah Umar akan cerahkan Sekitar masjid dan jalan ke masjid Bila masuk bulan Ramadan siapa saya doa supaya Allah cerahkan kubur amirul mu'minin ah. Ha. zaman khalifah Umar dan sekalian ah, ha. biar apa biar lain bulan Ramadhan curah oh, ha. orang tuan-tuan ha. ah, di one stop center tempat orang etika orang berhimpun orang baca Al-Quran ah, ha. tuan-tuan sekalian eh kan ratus sujud banyakkan sujud banyak solat dan sekalian ha? solat sunat eh. sebab tuan-tuan sekalian Jadi, nak beritahu muslimin dan muslimat sekalian seorang ulama Mekah nama Sayyid Abdul Aziz Ini kita tahu satu salatin sebut nama Sayyid Abdul Aziz tuan sekalian Islamkan para mesuara agama Hindu mengapa dia mula-mula kecaya -mula, -mula raja dulu tuan sekalian ni bijak lah apabila raja mula agama Islam maka orang Melaka dan tanah jajah Melaka termasuk Onang kening menantu dia Kelantan tuan sekalian memeluk agama Islam dan orang Melaka pun memeluk agama Islam Anas ala dini mulukihim rakyat akan mengikuti agama pemimpin agama kerajaan mereka Orang Mekah ni berbondong-bondong memeluk agama Islam dan tak kita baca surah An-Nasr. Idza jaa nasrullahi wal fath. Ha tengok tuan sekalian. jadi tuan sekalian kalau kita tak sebut hanya 80 orang yang degil yang tak beriman termasuk Safwan bin Umayyah. Mengapa Safwan bin Umayyah tak memeluk agama Islam? Hari dia ni pemimpin dan peniaga. Meniaga patung berhala. Saya dah sebut tuan-tuan musim haji bulan Zulkaedah, bulan Zulhijjah ni orang-orang tanah ada berhimpun di Mekah. Ha, dah berhimpun dah ramai pasal negara laku tuan-tuan. Ha, negara patung berhala pula. Orang nak balik ke, ke, ke destinasi masing-masing beli patung berhala. Dia boleh hidup setahun tuan-tuan sekalian. Dah kaya dia. Ada dia mikir kalau dia masuk Islam macam bisnes patung berhala dia. Walham Mekah ni bakah. Mekah ni bakah tuan -tuan. Mekah ni tuan-tuan. Negara apa pun insya-Allah. Ha, sebab tu orang daripada Asia Tengah, orang daripada Hok Tantan ni kan, dia bawa caravan tu belakang tu apa? Ni kapek-kapek ni. Ha, dia jual kat Mina, kat apa tu. Kalau Saudi, benarkan. Sebab apa ni dapat menampu kos haji. Jemaah daripada Asia Tengah. Ha, maka, dia benarkan, tuan-tuan sekalian. Memang laku, tuan-tuan sekalian. Eh, orang tani, orang tani. Orang narutewak tua tua yalah, tuan-tuan. Tengok apa tu. Kat Mina, negen, mereka nasi belahuk. Bangla juga kai koka. Laku, tuan-tuan sekalian. Ni. ni, Afrika ni. Tengok-tengok duk-duk kat back ni kita keluar masjid tak ada siapa-siapa itu. tunggu dah tu no. abang abang murah abang murah abang cakap kelas dia jual jual seluar jubah 10 ya 10 ya jual minyak wangi tau segelah dah jadi memang Mekah ni begitu bakah dan segelah jadi eh, 80 yang degil tuan-tuan sekalian baik Nabi dengan Taukat Nabi dia pecahkan patah-patah berhala dan sebab pecahkan patah berhala Nabi suruh Sena Bilal bin Rabah Al-Habshi naik atas bubur Kaabah untuk laungkan azan untuk lakukan azan Bang, tuan-tuan sekalian eh? ha, Jadi, azan Bang ni, tuan-tuan sekalian Dia bukan hanya memanggil orang sembahyang Walaupun ada kalimah hayya ala salah Malah sembahyang uh, Azan ni, tuan-tuan Zaman Nabi Istiha perang, azan Istiha Islam menang, azan Apa lagi? Ribut taufan, azan Gempa bumi, azan Bayi lahir, kita azan Kita bang, telinga Anandir, tuan-tuan sekalian uh, Rumah terbakar bangun terbakar Kita azan Azan, bang, tuan-tuan sekalian rahmat ni ha, uh, seorang ya azan hak lain geju hapilah bukan nak kena azan semua. jadi tahun sekian ni zaman Nabi. Jadi bila lakukan azan mengisahkan menang Islam di Mekah. Ha ni Ramadan tahun 8 Hijrah tahun sekian. Ha, jadi Ramadan juga ada sebut pada tahun sekian pembunuhan kepada Sayyidina Ali karramallahu wajaha. Saya sebut saya rasa yang kuliah kita sebelum ni ha, melibatkan perang Nahrawan. Sebab zaman Said Ali tahun 35 Hijrah hingga tahun 40 Hijrah berakhir Ramadan tahun 40 Hijrah. Sayyidina Ali zaman tengok berlakunya perang Jamal tahun 36 Hijrah, perang Siffin tahun 37 Hijrah dan perang Nahrawan, hak larang pembotok Khawarij, Khawariji. Popok yang keluar daripada mentaati Sayyidina Ali dan tentu sekali menentang Sayyidina Ali itu tarikh Khawarij, Khawariji, mereka keluar menentang Sayyidina Ali. Di pimpin Syekh bin Rubai sebagai panglima perang, Abdullah bin Kawas sebagai imam solat, imam sembahyang mereka. Macam mana Sayyidina Ali nak berdepan dengan pokok-pokok melampau ni? Mereka anak muda semangat, kurang ilmu tapi mereka dengan slogan la hukmu illa lillah uh, mereka kafirkan sekali kafirkan Muawiyah bin Abu Sufyan nak harmonikan mereka tenangkan mereka tuan-tuan dengan hujah ilmu dan segala ha Ali gunakan Ibnu Abbas Amlah bin Abbas ni sepupu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hak Nabi doa ayat budak lagi biar alim ilmu ilmu tak ilmu, ilmu tafsir Quran dan segala Ha, jadi tuan-tuan sekalian juga merupakan sepupu kepada Sayyidina Ali anak kepada Al-Abbas tuan-tuan sekalian kamu sebut nama tadi Pak Sayyidina Nabi ni sepupu Nabi hujah ni tuan-tuan tak benar puak Khawarij ha, benar lah Ibnu Abbas tuan-tuan tetapi walaupun sebahagiannya bertawabat dan kembali menyokong Sayyidina Ali tapi sebahagian juga tetap degil babi ni tuan-tuan sekalian akhirnya mereka rela menumpahkan perang nahrawan ni dan ramai yang pemimpinnya mati terbunuh daripada pemimpin mati terbunuh tuan-tuan timbulah dendam ha, timbul dendam tuan, -tuan sekalian ada seorang anak perempuan khawarij dia buat offer dia buat tawaran siapa dapat bunuh ha, bunuh uh, ha, Ali dia sanggup jadi isteri tuan, -tuan sekalian ha, jadi telah kisah Ramadan tahun 40 hijrah ha, masing-masing ada tugas nak pergi bunuh tuan-tuan ha, ha, bunuh Muawiyah tuan sekalian anak ha, nak bunuh Syekh Muawiyah Ha, lepas tu Sayyidina Ali Abdul Rahman bin Maljam yang sanggup dibunuh Sayyidina Ali. Tonton kena ingat nama ni Abdul Rahman bin Maljam. Nama ni tu gua jadi ulang masa kuliah. Mengapa tuan-tuan ya, sebagai ibrah iktibar pengajaran pada kita semua. Walaupun tuan-tuan kita kata oh, juruh baik ke alim ke tuan-tuan kena beringat. Dah, ujian dunia ni banyak. Orang alim lagi banyak ujian tuan-tuan. Siapakah Abdul Rahman bin Maljam? Zaman Amru Al-As menjadi gubernur Mesir tuan-tuan sekalian dihantar sepucuk surat sekeping surat pada amir mu'minin kepada khalifah Umar permintaan dia supaya khalifah hantar guru Al-Quran ke Mesir tuan-tuan sekalian khalifah kena hantar siapa ni? Abdullah bin Marjam eh guru Quran tu ini cerita zaman dulu apa beza Quran dulu? dia kan zaman ni Quran tak ada baris tuan-tuan agak-agak Al Quran kalau duk masjid pada luar ni tak ada baris macam mana agak tuan-tuan hmm kalau setara ada baris tak <tali> ada <-tali> ah tuan-tuan saya buat minggu lepas ada program saya dah sebut dah malu pula air tuan-tuan. tu saya terkejut ada satu program tuan, -tuan sekalian ni petang ada, buat tak ada Quran ha, jadi pengusia buat setiap berigak dan tempat tu Okey. nak tak ada tuan, -tuan sekalian baca surah Al-Kahfi tuan, -tuan sekalian ha, Al-Kahfi eh ya. tapi ramai-ramai walaupun berketaya walaupun berjanggut tuan-tuan tak nak baca ustaz minta maaf saya tak boleh baca Quran ambo terkejut mana bayanglah tuan-tuan Bukankah kerana kita gigak budak-budak duduk rih motor malam-malam jumaat pada luah ni dah atau duduk congek motor fedah tenang dah dan ni kalau dah -kalau, kalau kita ni tak boleh baca Quran cuba tuan-tuan bayang Quran hok ada baris zaman ni ada gadget tuan-tuan boleh tengok pula dia ajar dan segala da. guru Quran pula ramai tak boleh baca Quran bayang Quran zaman yang Quran hok tak ada bari dan segala al ramal dia guru Al-Quran tetapi tengok tergiur dengan tak tengok dia sanggup bunuh Sayyidina Ali Sayyidina Ali nak solat subuh di Masjid Kufah bukan Madinah ya tuan-tuan di Kufah. Kufah ni mana? Di Iraq sekarang. Ha, Irak Iraq dan sekalian. Saya ni panggil rakyat sembahyang. Ha, ini pemimpin kena tegakkan solat mendikat sembahyang. Kerajaan pun sama seperti surah Al-Hajj ayat 41 saya baca dah kepada tuan-tuan. Surah Al-Hajj ayat 41. Jadi tuan-tuan hayya ala solah panggil rakyat sembahyang tiba-tiba Abdul Rahman bin tikam Sayyid Ali tuan-tuan. Ha, tikam dia rebah saya, nanti, saya nanti, terus dia membaca Al-Quran tu dibaca ayat Quran ayat-ayat Allah Tuhan tak pelik kerana Sayyid adalah ahli Quran orang yang alim Al-Quran hafaz Al-Quran dan orang, orang hafaz Quran sebagaimana sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam asyrafu ummati hamlatul Quran semulia mulia umat, umat orang yang menjaga yang memelihara yang menghafaz Al-Quran ha, nah, jadi tuan-tuan sekalian kalau ada anak kita boleh hafaz Quran pegang tu cium lah atas kepala tuan-tuan ataupun tuan tua tuan-tuan sekalian sebab payah tuan-tuan sekalian Dah, nak hafal Quran Bodoh tahfiz tuan-tuan Dia tak boleh cuti sampai 2 minggu Tak tahu, cuti 2 minggu hilang Quran Kat rumah dia boleh device Boleh peranti, dia main telefon Dia akan hilang Al-Quran tak kata anak orang Anak kita balik asrama Bonsu balik asrama tuan-tuan Dia tak lepas ni Tak lepas gadget dia tuan-tuan Dek, ya tuan-tuan Tangan, tapi muncul Ada kelas Quran lah dia tanya pekat kebangsaan. Hak tu pun kita berdebat, hak tu kelas-kelas kebangsaan tuan-tuan tu. Hak kelas-kelas hak pekat Johor Negeri tuan-tuan sekalian -tuan, tu. Tuan -tuan. Kau tak tinggal gadget ni. Dalam, dalam gadget ni tuan-tuan dia macam-macam. Tadikan persona dia. Ada Instagram, ada TikTok, ha, ada YouTube, ada Facebook, ada WhatsApp, macam-macam ni -macam, tuan-tuan. Ha, jadi ibu-ibu kena hati-hati anak-anak kita mutakhir memang kurang minat pada Al-Quran dan kaya bukan apa kerana ni gadget. Ha, Edit ketagihan gadget dia panggil tuan-tuan. Dia tak minat pada Quran, tak minat pada Quran. Ha kata budak-budak muda, budak-budak tua pun sama tuan-tuan, tak minat. Saya ziarah sebuah kampung baru ni, sebut tuan-tuan, ada kematian. Saya tak sebut nama aib tuan-tuan sekalian. -tuan. nenek. Hak tok dia hak pun. tuan-tuan sekalian. De Depan rumah dia susun kursi 30 orang. 30 orang. Mayat jenazah ada tuan-tuan. Asalnya -tuan. kita cerak jenazah pukul 11.30 sini tuan-tuan Tuan-tuan tahu tak? Saya pergi saya salam seorang Sambil salam tengok Dia kan gadget ni Semua tak, tak buka aplikasi Al-Quran Walaupun jenazah ada dalam rumah Orang tak baca Quran dah sekarang Tempat mati pun tuan tak cuba tak tahu bayang Semua di Instagram Semua pada TikTok Semua Lebih kurang 30 orang Kita masuk ke Duduk kat jenazah pun Hak pun tak ada orang Paling kurang pegang lah Boleh Dah Hak tu saya kata zaman dah berubah tuan sekalian Zaman dah berubah tuan-tuan Sebab tu kalau ada kematian Besut tak segi pak-pak tempat kita ni tu dah tuan tahu berapa orang anak remaja atau anak waris warah dia yang naik semayang tuan-tuan sekalian nah, itulah dahsyatnya zaman kita ni dengan Al-Quran tuan-tuan kita sebut kalau mujizat Al-Huda Al-Bayan Al-Nur Al-Tibyan Al-Tanzil Al-Kitab Al-Shifa Al-Zik Al-Hakim Al-Furqan tapi dok juga nak baca Quran tuan-tuan sekalian baik jadi saya Ali nak no, habis homo tu baca Quran, baca Quran habis homo tuan, -tuan sekalian. Ini Ramadan tahun 40 Hijrah dan termasuk ha, banyak ayat Ramadan kita sambung kali insya-Allah dan ruang kesempatan yang lain. Moga Allah Taala ampunlah dosa kita sempena Ramadan, Syahrul Maghfirah. Ramadan bulan pengampunan. Tuan-tuan jangan tinggal ni tuan-tuan ni. Kita dah masuk fasa kedua. Mana malam 13 Ramadan. Seminggu lagi masuk pun fasa penting itqum minan nar. Perlepasan daripada api neraka ya, tuan-tuan sekalian. Ha? pasal yang penting hak akhir Ramadan untuk mencari malam Al-Qadar khairun min al-fishah lebih baik pada seri bulan kita cari suruh-suruh dah tahun ni banyak itikah tuan-tuan sekalian insyaAllah sebagaimana Nabi sallallahu alaihi wasallam antara ibadah penting juga tuan-tuan Itikah di masjid dalam bulan Ramadan dan riwayat tuan-tuan Nabi paling kuat 10 hari dalam bulan 10 hari itikah dan paling banyak dia buat pada akhir pada tahun tak akhir Nabi Nabi buat 20 hari tuan-tuan sekalian Ha, jadi insyaAllah kita pun hidupkan sunnah Nabi ni iktikah eh, di majlis eh, insyaAllah jadi sekadar telur pada pagi ini minta maaf banyak Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi rabbil alamin Hamdan hamidin Hamdan Yuwafi na'amahu wa yukafi umma zidah Ya Rabbana lakal hamdu kama yambari li jalali wa jikal karimu azimu sultanik اللهم انا نسالك رضاك الجنه ونعوذ بك من سخطك والنار اللهم انك عفو كريم تحب عفوا فاعف عنا اصبحنا على فترة الاسلام وكلمه الاخلاص وعلى دين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى ملة أبينا إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ورسولا ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين ربنا آتنا في الدنيا حسنة في الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين تقبل الله